Mengenai isu Rohingya, Malaysia berpendapat bahawa masalah wilayah Rakhine dan implikasinya ke atas pelarian etnik Rohingya harus ditangani dengan kadar yang segera. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengulangi keperluan ASEAN untuk mencari penyelesaian komprehensif kepada krisis kemanusiaan di wilayah Rakhine, Myanmar, dan sekaligus isu pelarian Rohingya yang memberi kesan kepada keselamatan dan kestabilan negara-negara serantau termasuk Malaysia. Perdana Menteri telah menekankan bahawa Malaysia tidak boleh lagi menampung lebih ramai lagi pelarian Rohingya. Mak Menteri, saya mohon sikit penjelasan. Terima kasih Mak Menteri. Saya belakang. Berkaitan dengan konflik di Myanmar yang melibatkan etnik Rohingya yang bergerak menjadi pelarian seluruh dunia, adakah pihak Wisma Putra melihat keputusan pilihan raya baru di Myanmar yang dilihat kemenangan semula kepada Aung San Suu Kyi memberi kesan yang nampak negatif untuk kita menyelesaikan masalah konflik di sana? Dan yang kedua, di segi peranan kita dengan UNHCR untuk mereka sepatutnya menjadi badan yang lebih efisien dan lebih adil untuk membantu Malaysia menyelesaikan masalah pelarian yang berada di negara kita. Terima kasih. Yang Berhormat, mengenai pilihan raya di Myanmar, ikhlas saya nak nyatakan bahawa rundingan dengan Myanmar sebelum ini, mereka telah memberikan alasan bahawa terpaksa berhadapan dengan pilihan raya dahulu. Jadi sekarang ini dengan keputusan pilihan raya yang baru lalu, kita mesti hidupkan semula engagement kita untuk memastikan bahawa mereka tak boleh lagi menggunakan alasan bahawa ianya menjadi perkara yang tergendala selama ini. Ini Wisma Putra akan terus mendekati Myanmar, dan ini perkara ini pun saya telah pun membangkitkannya dengan Menteri Luar Myanmar baru ini dalam video conferencing yang saya lakukan bersamanya. Mengenai UNHCR pula, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk Pelarian, UNHCR, termasuk agensi-agensi PBB yang berkaitan untuk memberi kerjasama dan mempercepatkan proses penghantaran balik pelarian Rohingya dan penempatan semula pemegang kad UNHCR ke negara ketiga merupakan keutamaan yang kita letakkan di paling tertinggi di Wisma Putra. Tambahan daripada itu juga, Malaysia akan terus memberi tekanan menerusi platform ASEAN supaya kerajaan Myanmar untuk melaksanakan cadangan-cadangan bersama-sama dengan UNHCR. Kerana peringkat sebelum ini, kita telah menerima pelarian Rohingya atas jaminan UNHCR bahawa mereka akan ditempatkan kepada negara-negara ketiga seperti Yang Berhormat sedia maklum. Perkara ini mesti kita teruskan dan kita gunakan pelbagai platform secara bilateral dengan Bangladesh dan Myanmar, secara serantau dengan pihak ASEAN, sebagai multilateral dengan pihak UN dan juga dengan negara-negara yang sependapat dengan kita seperti Indonesia untuk mencari jalan penyelesaian kepada masalah Rohingya ini. InsyaAllah.